Kau sekolah mana dah? Unta. Ustazah. Unta. Unta panggil ustazah. Unta. Beruk. Cuba. Pak. Penat. Tengok dia menari. Weh, tua lah dia ni jalan. Yeh, kecil. Oh, no. Tengok dia nak menari. Dia nak menari lagi. Ha, dia cakap apa tu? Cakap apa kawan? Apa-apa? Eh, dia joget. Cikgu orang ustaz joget. Nah, Kak Nga jalan. Penat lah. Tak. Ayah. Eh sini, siapa nak tengok yang besar sini? Ah, yang besar di situ. Angkat gambar nak. Mana ada gambar dah? Mana? Besar. Dekat lah lelo. Biar ditangkap. Dah jalan. Wah. Ya. Maju ada. Anak dia aja.
tak bagi kakak sama ke? Kakak. Tak bagi ke kakak-kakak makanan? Ada. Kau dah ada ke makanan? Anji laut. Ah, jom bagi dia orang lain tadi. Sehat situ. Ah, jom. Jom. Semua kita pergi nak buat tengok show. Jom. Hai. Hai. Ada 10:30 ada. Sampai ni 11:00. Ya. Ada dekat ikan. Hei. Hei, patah, putus. Buaya pula dah nanti. Nak, satu. Tiga. Panak lah. Aku kenyang. Nanti dia balik ni. Asli, aku tengok macam tu je. Dia balik ni. Salah satu cara dia nak ni lah. Dia tengok budak sungai kertas tu nak bali. Kat sini. Mai tengok kawan ni putera sini. Jaga-jaga. Semua rapat kat sini nanti dia nak bali. Kertas. Cepatlah member. Oh. Saya tak nampak. Cepat tu ke? Oh, bahaya. Oh, dia ambil lah. Lari, jangan lari. Rapat-rapat kat sini. Dia marah tu. Cikgu pun nak buat macam tu lah. Kalau marah ambil batu balik. Jom. Oh, dia nak balik tu. Dia perlu. Joy, kau jaga kenapa? Dah lah. Nak pergi dah. Ah, jom. Jom. Jalan. Oh. Bye. Ajak kakak-kakak. Eh, kakak yang lari.